pukul 6 pagi sampai sekarang dia mencuci. Oh my god, kembang tangan-tangan. And I'm so happy, whatever. It's all for Allah SWT. Okay, bahaya mengalir. Ya Allah, itu hati seperti air. InsyaAllah. Walaupun. Cukup-cukup saja buat belanja. Ada kereta yang aku bawa jenama Malaysia. Insya Allah jumpa mak ayah dan sanak saudara. Pulang raya nanti raya, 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 pulang raya. Semua yang ada dan yang balik kampung tu berhati-hati di jalan raya. Ingat orang yang kita sayang, okey? Tiba.